TV KPM Hmm, mana lah segitiga yang sama ni eh? Ya. Yang ni sama. Yang ni dengan yang ini tak sama. Ini sama. Lenggang, lenggang. Eh, hmm, dengan yang ni tak sama. Eh, Assalamualaikum, eh, Cikgu. Eh, Waalaikumsalam. Wah, buat apa, Cikgu? Kusyuk, ah, kusyuk saya betul saya tengok ni, tadi. ni, tengah asing-asingkan ni. Nak Aha. tengok mana satu bentuk yang kongruen. K kongruen? Kongruen, sebut betul-betul ni, saya. Kongruen, betul, maaf, Cikgu. Alamak, <laughs> apa tu kongruen, Cikgu? Ah, kongruen ni, kalau nak tahu ni, saya tengok ni. Yeah. Dia mesti mempunyai dua objek itu ada panjang sisi yang sama. Sisi yang dan sama. bukaan sudut dia pun sama. Sudut ah. pun sama. Hmm. Itulah okay. kongruen. Oh, baiklah, baiklah. Maknanya kalau saya, ya. contohlah barang-barang yang ada depan saya ni, kalau sudut dia sama. Ya, cuba tengok. Saya Mana cuba Mana tengok yang ya. panjang sisi sama. Hmm. Nampak macam kedua-dua ni sama panjang, cikgu. Sama ah, besar. Okey, cuba kalau kita nak bagi dia confirm betul sama, uh -huh. cuba letak di bertindih tepat tak? Ah, ha, bertindih macam ni, cikgu ya? Ya. Wah, ha, bertindih ha, ah, tepat lah, cikgu. Tepat. Ah, ha, macam okay. ni ya? Ya. Oh, jadi, jadi ini yang dinamakan? Kongruen. Kongruen. Ha, Baiklah. Okay. assalamualaikum hai semua selamat pagi anda sedang menonton teras didik tv kpm bersama saya nisa hari ini kita akan belajar topik sangat-sangat menarik di mana cikgu dah tunjukkan kepada nisa macam mana kita nak tahu atau kena pasti sesuatu bentuk tu kongruen ataupun tidak nisa nak ingatkan kepada anda semua sebelum apa-apa kita mestilah mematuhi sop yang telah ditetapkan oleh pihak kerajaan di mana kita perlulah memakai pelitup muka dengan kemas ya di tempat awam menjaga penjarakan fizikal sekurang-kurangnya 1 meter atau lebih kerap cuci tangan anda menggunakan air dan sabun dan lazimkan penggunaan gel ataupun cecair pembasmi kuman untuk sanitasi tangan anda. Sebenarnya sebentar tadi tu cikgu kita pada hari ini. Jadi jom kita berkenalan dengan beliau. Kita tonton profil ini. Baiklah penonton semua jom kita persilakan Cikgu Juliana Mama Yunus dari Sekolah Menengah Kemasanaan Agama Putra Jaya Apa khabar Cikgu Alhamdulillah sihat alhamdulillah saya tengok Cikgu pada hari ini ceria dan bersemangat dan tak sabar nak berbincang dengan topik kita hari ini di bawah subjek matematik yeah. iaitu kekongruenan yeah. subjek tingkatan 5 Cikgu yeah, ya Yes subjek tingkatan 5 Tingkatan 5 Bersebut, uh, sebut mengenai uh, tingkatan 5 ni kan saya ada kawan-kawan saya yang mm -mm. akan join kelas kita Cikgu ah, tapi sebentar okay. lagi saya nak jemput Cikgu untuk kita sama-sama sanitasi tangan kita sebelum kita mulakan aktiviti. Okay, yes, Silakan cikgu. Dulu, ya. Kita mestilah mengamalkan menjaga. norma baru ini, yeah, memandangkan cikgu SOP kan, ya. ha, hmm. kita punya jumlah pun tak berapa nak cantik. Jadi itu semuanya terpulang pada diri kita untuk sama-sama menjaga dan melindungi diri masing-masing. Yeah. Baiklah, ha, cikgu hari ini topik kita adalah kekongronan dan seperti yang saya sebutkan tadi, mm -hmm. saya ada kawan-kawan. Yeah. Ha, mana tahu nanti jadi macam tadi, saya tak tahu mungkin ada kawan-kawan ha, yang boleh, boleh bantu. bantu. Okay. Betul, <laughs> jadi jom kita nak persilakan kawan-kawan saya. Assalamualaikum, hai. Hai semua. Khabar sama pagi. Okey, jadi jom kita sama-sama berkenalan dengan mereka boleh cikgu ya. Boleh kita saya nak persilakan dulu. siapa yang pertama untuk perkenalkan diri, saya panggil Syakir lah. Ah Syakir sila perkenalkan diri anda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Nama saya Muhammad Syakir bin Muhammad Azlan dari Sekolah Kebangsaan Sekolah Menengah Kebangsaan Agama Putrajaya itu saja. Oh. pagi, Okey, baiklah. Terima kasih, Syakir. Seterusnya, saya nak jemput Haziq untuk perkenalkan diri anda. Silakan, Haziq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Nama saya, Numan Haziq bin Fauzi. Saya dari SMKA Putrajaya. Assalamualaikum, Cikgu. Selamat pagi semua. Nak pagi. Terima kasih, Numan Haziq. Dan juga kita ada Irdina. Silakan. Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Puteri Nur Ildina binti Mama Zulkunan Sama juga daripada sekolah SMK Kerajaan Baik, terima Terajaya. kasih. Seterusnya, Alia silakan. Ha, assalamualaikum. Nama saya Alina Jazminta Alfatuzi ha, daripada SMK Kerajaan Jaya. Selamat pagi semua. Ah, Selamat pagi. pagi. Okey, seterusnya kita jemput Aiman. Sila perkenalkan diri. Assalamualaikum semua. Nama saya Selamat Muhammad Ahmad Fidaus bin Muhammad dari daripada Sekolah SMK Agama Putrajaya. Selamat pagi semua. Selamat pagi. Selamat pagi. Dan yang terakhir sekali kita ada Sabrina. Saya Siti Nur Sabinah Bintang oh, Masyarakat ini, daripada sekolah SMKA Putrajaya. Selamat pagi semua. Selamat pagi. Alhamdulillah semuanya ceria, ceria. sehat hmm. dan bersemangat hmm. untuk kelas kita pada pagi ini. Diharapkan yang di rumah yang sedang menonton kita pun turut sama bersemangat dan bersedia untuk topik kita pada hari ini. Kawan-kawan saya dari SMKA Putrajaya, kalau anda dah bersedia bagi Nisa double thumbs up. Okey, mereka dah bersedia tetapi yeah. sebelum itu kita ada video khas yang yeah. ingin kita kongsikan kepada semua penonton. Jom sama-sama kita saksikan. Jika suatu objek itu bertindih tepat dengan objek satu lagi, maka sisinya sama panjang serta sudutnya sama saiz. Ha, inilah kongruen. Jadi kongruen ini sama saiz sama sudut, sama luas serta bertindih tepat. Kongruen ialah satu pecahan daripada topik besar penjelmaan dan transformasi. Seperti yang saya ingat, suatu kita tingkatan dua, kita dah pernah belajar bab transformasi ni iaitu translasi, putaran dan pantulan. Ketiga-tiga transformasi ini semuanya adalah kongruen. Ia mengekalkan saiz dan bentuk yang sama selepas dilakukan transformasi. Kongruen. Jadi pada saya sekarang ada dua pensel. Pensel A dan pensel B. Kedua-dua pensel ni adalah kongruen. Kenapa? Kita tengok pada mata dia. Kedua-dua mata pensel ni adalah sama ataupun sepadan. Dan bawah dia juga sepadan. Saiz kedua-dua pensel ni juga sama. Jadi, kongruen ni apa? Kongruen ni adalah saiznya sama dan bentuknya yang sama. sama sudut, sama luas, bertindih tepat. Itu apa yang kita panggil kongruen, cikgu. Ya, ya, betul. Itu yang kita panggil kongruen. Ya, jadi mungkin cikgu boleh uh, kongsikan, ya, cikgu Ju, berkenaan apa itu kongruen. Kenapa kita nak kena belajar kongruen ni, cikgu? Susah tak agak-agak ni? Ha, Okey, yang pertama sekali, kita hmm. set dalam minda kita dulu bahawa kongruen ni adalah topik yang sangat senang sebenarnya. Hmm. Okey, dan dia sebenarnya uh, di bawah bab lima, tingkatan lima. Yang mana bab lima ini nama bab penuh dia ialah kongke uh, kongruenan, pembesaran dan juga gabungan transformasi. Mm -hmm. uh, okay, jadi kongruen ini sebenarnya adalah satu bahagian kecil mm -hmm. uh, pengenalan yang kita belajar sebelum kita nak buat gabungan. Transformasi yeah. aa, Macam tu Baiklah okay? Diharapkan yang di rumah pun Dah bersedia Kalau buku Kata lima tu Bab lima aa, Topik kita ni Topik pengenalan ni hari ni Ya yeah, bahagian pengenalan aa, Jadi ya, sebenarnya hmm. tidak susah InsyaAllah yeah, Kita sama-sama insya ikuti Kalau ada yang tak faham Kawan-kawan boleh tanya soalan ya aa, Kalau tak kita yang tanya mm. Okey Baiklah <laughs> Sebelum kita mulakan sesi Pembelajaran kita Jomlah kita berehat seketika Jangan ke mana-mana Kita akan kembali Ke Teras Didik TV KPM KPM DD TV KPM kembali menonton teras di Didik TV KPM. Kita ada Cikgu Juliana dan juga rakan-rakan saya dari SMKA Putrajaya. Dan topik kita hari ini adalah kekongronan. Jadi Cikgu Ju, jom kita mulakan. Silakan okay. Cikgu. Baik, tanpa membuang masa kita terus mulakan. Tadi kita dah bagi tahu kita belajar bab lima. Okey, jadi kita nak fokuskan hari ini pembelajaran kita di bawah subtopik 5.1 kekongruenan. Yang mana kita ada tiga bahagian kat sini yang kita nak belajar hari ini. Mm -hmm. Iaitu kita nak bezakan yang mana bentuk kongruen dengan bukan kongruen. Macam tadi yang kita buat hands on tadi. Yeah. Okay, seterusnya kita nak membuat dan menentusahkan konjektor terhadap kekongruenan segitiga. Berdasarkan sisi dan juga sudut. Jadi kita nak tengok kongruen ni dari segi segitiga tu. Ha, okay. Dan akhir sekali kita nak menyelesaikan masalah lah yang melibatkan kekongruenan. Baik kita tengok eh kat sini ada gambar raja, ada bentuk-bentuk poligon kita panggil kat sini, hmm. Okey, dan ada bentuk-bentuk uh, yang pelbagai. Okey, jadi saya nak tanya Nisa lah, kan? Yeah. Okey, daripada banyak banyak gambar raja ni, hmm. cari tiga pasangan yang sama, ah, yang sebiji, sebiji ha, sama lah. Sebiji sama, sama sisi ya, sama ah, sudut dia. Yeah. Okay. okay, saya percaya bentuk A dan G. A dan G. Satu. Satu. Okey, okay. lagi. Saya pula berdebar ni. <laughs> Saya rasa K dan I. K dan juga I. I. Okey, Okey dan lagi satu. Lagi bentuk... satu yang terakhir. Ini ha, tricky sikit yang ha, terakhir itulah ni. Itulah, nampak macam lebih kurang macam je lebih semua. Macam lebih kurang je. Alamak. Ha, nampak <laughs> tak? Saya rasa J dengan M. Okey, mari kita tengok betul ha. ke tidak. Ya, dia bergerak. Okey, okay, G dengan A tepat Baik. satu markah. Satu markah. Okay, J dengan M pun tepat. Yeah. Satu okay. markah Satu lagi. lagi yang kedua. Dan kita tengok dapat tiga markah tak? Yes. Yeah. So berjaya dapat tiga markah. Ha, Pemulaan yang Allah. baik pagi ni. Okey. Ha, okay. Okay. Saya dah bersedia. Okey. Itu tanda bersedia ya. Mm -hmm. Okey. Jadi kita tengok kat sini ketiga-tiga objek dan image itu adalah bertindih tepat. Tepat. Ha, Okey. So seterusnya kita nak perhatikan. Okey, kat sini kita ada dua segitiga. So, hmm. adakah segitiga ini sisinya sama panjang? Okey, hmm. kalau kalau kita tengok secara rawak macam ni yeah. mungkin tak dapat jelas Betul. kan? Ha. Okey, jadi kita keluarkan dia punya bacaan. Hmm. Okey, sama panjang tak? Sama cikgu. Ha, sama kan ada enam, tujuh dengan lapan. lapan. Okey, jadi sama panjang. Okey, kita tengok pula yang kedua. Adakah sudut bagi segitiga ni sama? So, kita keluarkan lagi sudutnya okey 80 ini kita panggil sudut sepadan, sepadan. okey yang kat sini 80 sini pun 80 so, Sudut hmm. sepadan hmm. okey yang ini pun 37 dengan 37 okey dan akhir juga. sekali 63 dengan 63 hmm. so dia adalah sepadan, sepadan. dan sama. sama Okay dan akhir sekali kita nak tengok adakah kedua-dua segi tiga ini bertindih tepat. tepat so kita gerakkan dia Ya, yeah. yeah, yeah, betul dia bertindih. Tepat. tepat. So bila dia memenuhi ketiga-tiga kriteria ni, maka dia adalah apa Isnisa? Congruent. Yes, very good. So dia adalah congruent. Okay. So kita buat selingan sikit. Jom cikgu. Ah, kita nak kaitkan apa yang kita nak belajar hari ni dengan uh, sepotong ayat daripada Al-Quran. Hmm. Okay. Ah yang mana? Dalam surah Al-Infitar ayat 7 sehingga 8. Okay. Allah berfirman dalam Al-Quran yang telah menciptakan kamu lalu menyempurnakan kejadianmu dan menjadikan susunan tubuhmu seimbang. seimbang. Dalam bentuk apa sahaja yang dia kehendaki, dia menyusun tubuhmu. Okey, sedikit yang saya nak lah kan daripada mm -hmm. potongan ayat ni. Okey, kita dapati bahawa dalam bab yang kita belajar ni mm -hmm. ada relationnya dengan ayat Quran. Yang yeah. mana? Cuba Nisa uh, dan semua murid-murid dekat dalam Google Meet Ah boleh angkat tangan. Dua-dua tangan macam Dua -dua ni. Dua tangan. Okey. Angkat tangan semua. Okey, bila kita angkat tangan ni, kita cuba untuk temukan kedua-dua tapak tangan kita. Yeah. Adakah dia bertindih tepat? Ya, yeah, cikgu. Ha dan adakah saiz tangan kita kedua kiri kanan ni sama? sama cikgu. Ah sama. Hmm. Jadi ini adalah salah satu bentuk hmm. kongruen yang ada dekat dengan kita. Yeah. Ha. Subhanallah kan. Masya-Allah hmm. Allah Betul. jadikan kita. Selain daripada tangan ni sendiri, hmm. kita tengok badan kita kalau kita potong separuh kan. Hmm. Mata, ah semuanya seimbang, Betul, tangan, cik kaki kan. Ah hmm. okey subhanallah. So itulah perkaitan yang mana matematik ni walaupun orang kata belajar matematik yeah. ada juga kaitan dengan al-Quran. Ah cik cik gitu. Okey. Baik, kita teruskan eh, ya. Nisa. Yeah, boleh? Okey, dengan contoh satu. Ah, ha, ni kita minta murid-murid juga lah, Mungkin yeah. boleh bantu untuk jawab sekejap lagi. So, kita nak tengok sama ada dua segi tiga PQR mm -hmm. dan juga segi tiga ABC ni adakah dia merupakan segi tiga yang kongruen ataupun tidak. Mm -hmm. Ah, ha, okey. So, caranya ialah kita tengok dulu satu uh, sisi yang kita nampak dia ada tanda tu. Mm -hmm. Okey, yang ni nama segi tiga ni apa? siapa tahu? Apakah nama segitiga ni? Apa nama segitiga yang PQR itu? Siapa boleh kongsikan? Kita ada jenis-jenis segitiga kan? Okey, Norman, Norman Haziq. Silakan. Okay, Norman lah, uh, Haziq yang mukanya macam MK Keklik uh, tu. Wah. <laughs> <laughs> Silakan. Segitiga sama kaki. Yes, sama namanya kaki. segitiga sama kaki. So, bila segitiga ni sama kaki, ABC pun segitiga sama kaki, didapati sudut pada Q telah diberi 50. 50. Jadi sepatutnya hmm. kalau dia adalah kongruen, maka dekat C pun mesti 50. 50 juga. Tapi kita tak boleh terus kata 50 kat sini. Yeah. So kita kena buktikan. Alright. Hmm. So siapa kat situ yang ada idea nak aa, macam mana nak kira nak tentukan hmm. C itu adalah 50 darjah? Macam mana kita nak buktikan? Ha. Siapa boleh kongsi? Air ha, minuman lagi silakan. Ha, air minuman lagi. Baguslah pelajar okay. cemerlang. Hmm. Silakan. Nak buktikan dia, saya rasa kita kena tolakkan semua sudut dalam segi tiga tu. Okey, sudut 180. pedalaman dalam satu segi tiga tu berapa? Jumlah sudut pedalaman. 180. Okey, 180. 180 bagus. So 180 kena tolak dengan 50. Okey, 180. 180 tolak 50, so nanti akan dapat Seratus tiga puluh. Seratus tiga puluh. Jadi bila kita dapat seratus tiga puluh adalah jumlah sudut pada P dengan R. K, Jadi R kita R. kena bahagi dua sebab dia adalah sama kaki. kaki. Jadi kita dapat T kat sini dapat berapa? Nuqman Haziq kira tak? Seratus tiga puluh bahagi dua 2. dapat... 65. Okey, dapat 65 terbaik. So, dapat 65. Okey, cuma saya nak relatekan sikit. Kalau kita nak buat perkaitan tadi. Sebab kita kata kita nak tengok sudut di sini 50. Yeah. So, kalau boleh kita kira yang bahagian ABC lah. Mm -hmm. ha, tapi sama je. Apa yang Norman Haziq buat tadi pun dah ha, tepat juga. Mm -hmm. ha, cuma ini yang lebih tepatnya kita kira di sini. Okey, kita bandingkan sudut Q dengan sudut C. Dia sama. Jadi, kita buat 180 tolak 65. 65 tolak 65 dan kita akan dapat 50. puluh. Barulah kita boleh buktikan di sini 50 sama dengan kat sini. Okey. Okay. So sekiranya dia adalah sama maka kita kata segitiga PQR dan segitiga ABC itu adalah kongruen. kongruen. Okey, yang ini apa ni Sani? Yang ini adalah simbol, simbol. untuk Aha. kekongruenan. Maksudnya sama hmm. je kita baca ayat ni tapi dalam bentuk simbol. PQR okay. kongruen dengan ABC. Ah ha, macam tu. Okey. Okey. Alright. So kita teruskan kepada contoh 1B. Okey, ini hmm. saya nak minta orang lain pula kalau boleh. Ha hmm. eh. Okey, yang soalan B Kawan ni siapa-siapa ha. nak cuba? Siapa nak cuba pula soalan ini? Soalan dia masih lagi sama. Ha, cuma gambar rajah je berbeza. Siapa nak cuba boleh angkat tangan? Kalau tak kita panggil nama. Okey okay. silakan Edina. Okey Edina. Ah ha, okey kalau dekat sini kita tengok uh, dia ada dua rajah tapi dua-dua kita nampak dia ada 12 cm dengan 5 cm tapi yeah. kalau nak tengok dekat situ 12 cm dia dekat rajah pertama mm -hmm. dengan rajah kedua lain. Dekat yeah. rajah pertama lain dekat Belajar kedua lain. Okay. Jadi kita nak uh, kita nak tahu dia kita buat terum petegras. Yes, okay, very good. kita terum nak buat terum petegras. Ya. Yeah. Okay, cara kita nak buat terum petegras adalah dengan kita punca kuasa dua kan hasil tambah 12 kuasa dua dengan 5 kuasa dua. Okey, very good. Tahniah eh. Awak dapat kaitkan pembelajaran yang dibelajar masa sekolah rendah tu. Ya, yeah, uh, betul. Sorry, sorry, sekolah rendah. Menengah rendah. rendah. Ha, ha. Menengah ha. rendah tu. Okey. Uh, theorem Pythagoras yang mana? Untuk theorem Pythagoras ni kita akan punca kuasa 2 kan? Uh, hasil tambah 12 kuasa 2 dan 5 kuasa 2. Maka dia akan dapatlah panjang sisi QR tersebut. Okey. So bila dia dapat 13 cm... Maka 13 ni sama tak dengan 12 kat sini? Tak sama cikgu. Tak Cik sama. Okey kita bandingkan sisi yang sepadan kan tadi. Yeah. Jadi bila dia tak sama maka kita kata QR tidak, tidak. sama dengan yeah. AC. AC. Jadi kita terus buat conclusion Di segi 3 PQR dan ABC adalah bukan kongruen. Okey senang je kan? Senang cikgu. Ah bu. senang je. Okey seterusnya. Sebenarnya bentuk-bentuk ni ha, dia boleh berada dalam kedudukan dan susunan yang berlainan. Sebagai contoh, dia bergerak macam tu putaran. Putaran. Okay, seterusnya berlaku pantulan. Pantulan. Boleh jadi juga berlaku translasi, translasi. kita panggil. Ha, dia bergerak ke kiri kanan turun atau naik. Ha, eh hmm. itu translasi. So bila dia bergerak ni, walaupun dia bergerak dalam uh, kaedah yang berbeza. Dia tetap akan mengekalkan saiz dan bentuk, bentuk yang sama. Hmm. Okey, jadi bila dia mengekalkan, maka dia adalah kongruen lah. Hmm. Okey, so terdapat beberapa kaedah untuk kita tentukan sama ada pasangan segitiga tu adalah kongruen ataupun tidak. Yeah. Ha, ada beberapa kaedah lah. So kat sini kita nak tentukan berdasarkan sifat-sifat kekongruenan kongruenan hmm. ha kita panggil dia ada enam. So kalau boleh murid-murid dekat dalam Google Meet tu, saya nak minta awak tulis atas kertas hmm. aa, enam sifat kekongruenan ni tulis besar-besar. so that nanti bila dalam sesi soalan nanti boleh terus angkat. Ah senang kita boleh nak tengok jawapan. Ya. Yeah. Yeah. Okey, yang aa, apa ni tulis dengan besar ya. eh. Hmm. Okey, seterusnya kita tengok. Yang pertama. Okay. sifat yang pertama ialah sisi sisi sisi. So, S, S, S. Okey, sisi-sisi-sisi ini kita bandingkan antara setiap sisi sepadan dia. Wajib hmm. kita tengok sisi-sisi sepadan dan kita perhatikan adakah sisi sepadannya sama ataupun tidak. Kalau dia yeah. sama semuanya, maka dia adalah kongruen. kongruen. Okey, seterusnya. Itulah kawasan yang sepadan dia. Eh. Hmm. Kita tengok kat sini. Eh. Okey, dan seterusnya, nombor dua bila diberi dua segi tiga hmm. ha, eh kita bandingkan untuk dapatkan uh, kekongruenan dari segi sisi sudut, sudut sisi. sisi ataupun dalam kurungan SAS apa datang SAS ni uh, side angle side ha dalam bahasa inggeris ha tapi kita sebut sisi sudut sisi. sisi so kat mana sisi sudut sisi ni dua sisi sepadan sama panjangnya dan juga sudut di tengah-tengahnya adalah sama size. Okey, kita tengok kat sini dua sisi sepadan dan juga satu sudut. Kita tak ambil sudut lain tapi kita ambil sudut di tengah-tengahnya. Yeah. Ha macam tu. Okey. Seterusnya yang ketiga, ha, saya pergi laju sikit eh sebab yeah. ini untuk nota saja. Baik. Ha sudut sisi sudut, kita bandingkan dua sudut sepadan sama saiz, di tengah-tengahnya adalah sisi sepadan yang sama ukuran lebih kurang macam tadi mm -hmm. tapi kali ni dia ada dua sudut dan kemudian ada satu sisi di tengah-tengahnya nampak kat situ nilai dia sepadan sama. eh sama okey seterusnya nombor empat. okey kita ada sudut sudut sisi ha jangan confuse eh ya? nombor kita sebut-sebut ni macam hampir sama je semuanya yeah. okey sudut sudut sisi ni pula aas dua sudut sepadan sama saiz dan satu daripada sisi sepadan adalah sama panjang tetapi ha kat sini eh tetapi bukan terletak di antara dua sudut itu okey maksudnya apa ha okey maksud dia macam ni kita ada dua sudut yang sepadan kita bandingkan tetapi kita ambil sisi yang satu lagi kita tak ambil yang kat tengah-tengah ha sebab kalau ambil tengah-tengah dia jadi apa tadi stop sorry ha dia jadi apa tadi kalau kita ambil tengah-tengah tadi dia akan jadi sudut sisi sudut asa ha okey Baik, kita seterusnya yang nombor lima. Hmm. Nombor lima ni ialah sudut, sudut, sudut. ah hmm. Sudut, sudut, senang. Apa agaknya? Bila sudut, sudut, sudut. Mak maksudnya setiap uh, sudut di setiap bucu lah kan cikgu ya, kan? Ya, ketiga-tiga ha. sudutnya ketiga -tiga sudut adalah sama saiz kan? Ah, jadi kita bandingkan ketiga-tiga hmm. sudut sahaja tanpa kita melihat uh, panjang, panjang sisinya. Sisi, okay, dan yang terakhir, sisi-sisi sudut. Ah, hmm. Okey. SSA yang ini kita bandingkan antara satu daripada sudut sepadan yang sama saiz. Tetapi bukan berada antara dua sisi sepadan yang sama panjang. Macam kes nombor empat tadi. Okey. Okey, kat sini kan mm. kita tengok kita ada sudut. Kemudian dua sisi yang sepadan ini duduk mm. bukan di tengah-tengah sudut tersebut. Baik. Okey. Okay. Jadi selain daripada kat sini boleh mm. jadi juga. Uh, panjang sisi yang sepadan tu kita bandingkan sini dengan kat sini pun hmm. boleh uh, tak ada masalah okey okey jadi itu dia asalkan ha. sudut dia bukan di tengah-tengah bukan di tengah-tengah ha. okay. dan itu dia ke enam-enam sifat kekongruenan diharapkan kawan-kawan kita, kita dah tulis atas kertas nanti kita nak tanya soalan boleh terus tunjuk jawapan masing-masing yeah. masing. yang di rumah pun boleh terus sama mencatat nota dan rujuk buku teks sekiranya ada kita akan beritahu seketika jangan ke mana-mana kembali selepas ini di Teras Didik TV KPM KPM Terima kasih kerana masih setia menonton Teras di Didik TV KPM di mana sekarang saya dan Cikgu Ju serta kawan-kawan saya dari SMKA Putrajaya sedang membincangkan tentang topik kekongruenan. Kita dah tahu apa itu kongruen, kita dah kenal pasti macam mana kita nak lihat jika bentuk itu kongruen dan kita telah belajar sifat-sifat kekongruenan. Jadi jom, jom Cikgu, ha, saya ha. berata sasul-sasul ni, tak sabar agaknya. Jom Cikgu, kita teruskan. Okey, kita teruskan. ya. Tadi kita dah tengok enam sifat kekongruenan yeah. tersebut. Ada sedikit tambahan sebenarnya. Okey. Okey, uh, untuk sisi sisi sudut dan juga sudut sudut sudut, ianya tidak boleh digunakan untuk menentukan yang dua segi tiga itu adalah kongruen semata-mata hmm. dengan sifat itu saja. Okey, tapi kita kena semak juga dari segi luas dua segi tiga itu sama ada dia sama ataupun tidak. Uh, hmm. cuba ni saya pegang, okay. ada dua segi tiga yang berwarna hijau, hijau. dan juga mereka kamu ya okey okay, yang dua cuba ni cuba letakkan dia bertindih, bertindih tapi ambil bahagian sudut-sudut hmm, kita tengok rapat ke sebelah uh, kiri hujung sekali okay, lah ujung macam ni hujung sekali sebelah uh -huh. kiri kita nampak sudut dia sama tak saiz sudut dia hmm um, sudut sama sudut sama so kalau uh -huh. kita angkat ke atas sudut dia sama tak ke, ke atas, ke, ke atas. Ah, letak, letak atas uh, rapat dekat, dekat dekat sudut yang atas atas ni ah ya yeah, sudut atas pun sama, sama. Uh -huh. sudut di sebelah kanan yang sebelah kanan pun Puan nampak macam sama. sama. Ha -ha. Okey, so itu yang kita maksudkan tadi dengan ayat ni. Bila yeah. mana dia contoh sudut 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 ni, mm -hmm. walaupun dari segi sudut dua segi tiga tu sama, sama. tapi kita tak boleh kata dia kongruen. Nampak ha. tak? Dia penting tepat tak? Ha. dia tidak penting tepat sebab yeah. salah satunya saiz dia lebih kecil. Ya, yeah. satu lebih kecil, satu lagi besar. Sebab mm. itu kita kena buktikan juga dengan luas. Ah, ha. so luas dia tu menentukan bahawa dianya adalah kongruen ataupun tidak. tidak. Okay. Ah, boleh faham ya? Ah, okey. Baik. Kita teruskan untuk lebih memahami dengan lebih lanjut tentang topik ini. Kita tengok contoh dua Okey, rajah di bawah menunjukkan segi tiga EFG. Okey, jika katakanlah kita hmm. ada satu lagi segi tiga lain yang tak dilukis kat sini, namanya segi tiga KLM. Okey, hmm. katalah segi tiga KLM dan juga EFG ni ada bentuk dan saiz yang sama, maksudnya dikongruen lah. Mm -hmm. Okay, jadi kita nak bandingkan, kita nak tengok sifat kekongruenan yang dipenuhi oleh uh, EFG dan juga KLM berdasarkan maklumat yang diberi dalam soalan. So kat sini murid kena tentukan daripada maklumat ni adakah? EFG dengan KLM tu congruent. Jadi dekat bahagian sini saya bantu dulu untuk yang pertama. Baik. Okey, kita hanya tengok kepada bahagian maklumat pada segitiga yang sedia ada ni dulu. Okey, so kita tengok EGF. Hmm. Kalau EGF, murid-murid semua cuba ingat balik. Kalau dia bagi sudut EGF, kita baca sudut dekat mana? Hmm, dekat mana tu? Ha, siapa yang nak cuba? Okey. Aliana jual. Terus alia, angkat silakan, tangan. Silakan Aliana. Kita tengok. Kita baca sudut dia dekat huruf tengah. Yes. Dekat huruf tengah. tengah. Itu keyword dia. Eh. Huruf yang tengah G. Jadi sudut dia dekat G. G. Kita tengok maklumat yang kedua pula. Sudut dekat mana Nisa? F. Yes. Dekat very F. good. Sudut dekat F. Dan hmm. seterusnya dia tak bagi sudut. So hmm. EF ni apa agaknya? Haa. Uh. Macam panjangnya. Yes, juga. Betul. dia adalah panjang sisi. Panjang okay. sisi. So, EF kat situ. Eh? Ha, jadi, kat sini, agak-agaklah dia guna apa. Sini ada sudut, sini ada sudut, kat sini ada sisi. Antara enam sifat kekongruenan ini. Ha, nombor berapa tu kawan-kawan? Sila ha, angkat agak jawapan anda. Agak-agaknya, angkat kertas yang awak tulis tadi. Ha, antara ha, ke enam ini. Kita boleh nampak semua jawab betul ke tidak. Oh ada yang terbalik eh ya, tulisannya. Ah, ha okay, camera, okay, tak apa. Kamera. Uh, so kita nampak selfie. kat situ dia buat AAS. AAS. So AAS. Ha, kita semua jawapan sama jawapannya, cikgu? Ya. Ya yeah, betul. Yes, betul. Sudut sudut sisi AAS. S. Tahniah diucapkan kepada anda semua. 10 markah. Kan nah, berjaya <laughs> menjawab dengan tepat. Okey, kita masuk kepada yang kedua. Kita nak bandingkan dengan maklumat lain pula. Mm -hmm. Ah ha, yang ini kita nak minta a uh, murid kita yang jawab pula. Okey, boleh siapa nak cuba untuk soalan yang kedua ni? Silakan Aiman. Aiman Firdaus. Okey. Um, berdasarkan maklumat yang diberi, ya. Yeah. Saya rasa segi tiga ni memenuhi sifat kekongruenan daripada aspek sisi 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 SSS. Okey, okay. sisi okay. sisi sisi buktikan. Buktikan ah. sebab apa yang dibandingkan Dekat malumat, kat sini? Dekat maklumat tu dia ha. cakap. Um, panjang? Panjang EG, EG sama dengan panjang KM. Okey, okay, lagi panjang? Pan, panjang FG okay. sama dengan panjang LM. Dan? E, dan panjang EF sama dengan panjang KL. Yes, betul. Yeah. Ha, eh? terbaik. Ha, tepat hmm, sekali ha. awak menjawab dengan tepat. Okey, so S S S. Okey, kita tanpa membuang masa kita teruskan soalan C. Soalan ha. C. Okey, siapa pula yang belum lagi ada tak? Siapa lagi nak cuba? Silakan Syakir. Okey, boleh Syakir terus. Soalan 3 ha. ni saya hmm. rasa jawapan dia ialah Hmm. Apa dia dia bincang ah, terus kertas dia. Yes, S-A-S. SAS. Ha. Okey, kita tengok betul tak S-A-S. Okey, ini maklumat yang ada. Okey, sisi sudut sisi. Tepat sekali. Tahniah dia ucapkan kepada Syakir. Ya, okay. mereka sekarang ni dia orang pandang je. Dia orang dah tahu ha, dah tahu macam dah. mana. Ha, tengok pasti. sekali pandang dah nampak kan. Betul. Okey, baik. Sebab dia yang senang je kan. Okey, mm -hmm. kita masuk yang seterusnya. Okey, kali ni dia minta tentukan sama ada pasangan segitiga ni sepadan ataupun hmm. tidak. Okay, kemudian kita nak nyatakan kekongruenan untuk menyokong uh, jawapan kita. So jadi kat sini beza dengan yang tadi, tadi dia bagi tahu dua segi tiga tu memang kongruen. Yeah. Okay, jadi sekarang ni untuk soalan ni, dua segi tiga ni nampak macam sama. Ya yeah, betul tu. Ha, tapi dia nak semak adakah dia kongruen ataupun tidak. Jadi kita kena semaklah sudut ataupun sisi yang sepadan berdasarkan kita punya rumus tadi lah. Yang enam tadi ni. Yeah. Ha, sifat kekongruenan tu. So kita tengok kat sini. Dia menggunakan bahagian ini. So bahagian ni apa dia ambil? Sudut. Sudut. sudut, sudut sisi. sisi. Very good. Sudut. Sudut. Sisi. So kita tengok yang lagi satu. Okay. Kita tengok gambar rajah satu lagi. Sudut. Sisi, sisi. Sudut. Sudut. Sama tak? Tak sama cikgu. Tak bo. sama. Ha. Jadi kita katakan kedua-dua segi tiga ini... Bukan kongruen. Sebab hmm. apa? Sebab tidak mematuhi sifat AAS. Sepatutnya AAS mesti sudut-sudut sisi. Enam ni sepatutnya duduk di atas. Yeah. Ha, Macam tu. Okey? Okey. Okay, jadi soalan B. Ha, seperti biasa, satu soalan saya tunjuk contoh. Ha, soalan seterusnya, murid-murid pula cuba jawab kan? Baru okay. kita tahu dia tidur ke tidak kan? <laughs> Siapa ha, nak okay. cuba jawab yang ini? Boleh angkat tangan. Siapa nak cuba? Kita ah, panggil nama saja. Kita panggil nama boleh? Kita panggil nama lah. Ah. Kita cuba dengan Sabrina boleh Sabrina? Ah, Sabrina nanti mikrofonnya dekat sikit dengan mulut tu. Kita nak dengar suara awak. <laughs> Silakan. Boleh boleh. Uh, saya rasa dia tak mematuhi sifat kekongronan. Okey sebabnya? Sebab Kau tengok gambar. Gambar first tu dia sudut. Sisi sudut. Lepas hmm. tu kalau yang gambar kedua tu sisi sudut sisi. Okey so, mari kita tengok ini. yang pertama adalah sudut. dia sudut kemudian kat sini sisi. ada sisi dengan sisi. So kita ha. panggil sifat tersebut ialah sisi-sisi sudut. sudut. Ingat balik sisi-sisi sudut ni maksudnya sisi-sisi dan sudut yang tidak duduk di tengah-tengah. Yeah. Di apik antara dua sisi tersebut. Okey, Manakala yang kedua tadi adalah Sisi, sudut, sisi. Jadi bila dia tak sama, kita katakan kedua-dua segi tiga ini bukan kongruen kerana congruent. tidak mematuhi sifat SSA. Okey, yeah. yang seterusnya. Okey, saya rasa yang ini kita boleh beri sedikit masa untuk kawan-kawan kita cuba menjawab. Saya pun nak kena baca soalan ni hmm. dan mengenal pasti adakah ia mematuhi sifat kongruen ataupun tidak yang di rumah. Boleh turut, boleh turut sama cuba, kita akan beritirak seketika. Jangan ke mana-mana kembali selepas ini di Teras Diri TV KPM. TV KPM Didik TV KPM Masih lagi menonton Teras di Dik TV KPM bersama saya, Nisa. Kita ada Cikgu Ju dan rakan-rakan saya dari SMKA Putrajaya. Tadi kita dah tinggalkan mereka dengan soalan ni Cikgu. Jadi hmm. jom, Cikgu, kita tunjukkan mereka jawapannya. yes jadi kita terus tunjukkan jawapannya. Untuk hmm. kedua-dua segi tiga ini, dia adalah sifat sisi-sudut uh, sisi. sisi. Okey, yang mana? Dia adalah kongruenlah sebab, sebab dia sama. sebijik sama. Yeah. Okay. Okey, jadi kita terus kepada oh. penyelesaian masalah. Ini lain pula cikgu. Ah, iyalah ha. namanya penyelesaian masalah kan. Okey, okay, ini okay, bahagian yang terakhirlah untuk hari ini. Baik. Okay, kita saya ringkaskan maklumat. Okey, daripada segi tiga ni dia satu segi tiga besar. Mm -hmm. Dalam segi tiga besar ni dia ada lagi segi tiga lain. Baik. So diberitahu kat sini soalan dia tunjukkan bahawa segi tiga PBR dan juga QAR mm -hmm. adalah congruent ataupun tidak. Ha, okay. Jadi kita nak tengok. Jadi nak senang tengok, kita keluarkan segi tiga. Keluarkan dulu segi tiga PBR. Kemudian kita keluarkan segi tiga QAR, QAR. pula. Okay. So bila kita dah keluarkan dua segi tiga ni, kita tengok maklumat atas sekali. Dia beritahu uh, dia merupakan segi tiga sama kaki yeah. dengan keadaan PR sama dengan QR. Jadi PR bila QR. tengok PR sama dengan QR, okay. so dua sisi ni adalah sama, sama panjang. panjang. So bila okay. sama panjang, kita terus... Take note, itu sebagai salah satu benda yang kita nak semak dalam sifat kekongruenan okay. sisi yang sama sisi sepadan yang sama panjang seterusnya disebabkan dibagi maklumat yang kedua titik tengah bagi sisi PR dan QR itu adalah A dan juga B, B. ah ha, jadi kita katakan bila A dengan B ni adalah titik, titik tengah, tengah yang mana PR dengan QR ni adalah sama panjang maka otomatik BR dengan hmm. AR juga adalah... Sama. Sama panjang. panjang. Okey. Okay. Jadi kita tanda pula kat situ. Mm -hmm. Okey. Dan satu lagi. Agak-agak apa maklumat... Yang mungkin sama mm -hmm. juga. Okey. Tengok ya? segitiga ni tadi duduk kat sini. Segitiga ni pun duduk kat sini. Mm. Saya bantu untuk mudahkan. Baik. So kita nampak bahawa... Sudut dia sama. Sama. Ha, actually dia duduk dekat sini dan sini. So dia bertindih pada tempat... Sudut yang sama. Yang sama. Okay. Jadi kita katakan sudut PRB adalah sama dengan sudut QRA. So bila kat sini kita nampak dia ambil sisi, dia ambil sudut, sudut dia ambil sisi. Jadi yang mana satu? Yang mana satu kawan-kawan? Angkat, Angkat jawapan anda. Angkat semua ramai-ramai. Sudut Eh, sisi, sudut sisi. Aha, yes. SAS. Bagus. SAS. Okey, semua A -S. jawapannya ha, betul. Semua tepat sama, SAS. Jadi? So, dia adalah... Kongruen. kongruen. Okey, dengan keadaan PBR, kongruen dengan QAR. Dari segi sifat SAS. Okey. Okay. Kita masuk contoh yang seterusnya. Ha, Okey, okay, yang ini simple juga. Jadi uh -huh. okay, dia bagi dua segi tiga, dia nak kita tentukan nilai x dan y. Uh -huh. Okey, kita tengok dulu bahagian x. So bahagian x ini kita nak cari, kita cari yang sepadan dengan uh, sudut pada segi tiga yang satu lagi. So kat sini bila kita nak tentukan nilai x, kita terus kira uh -huh. 180. Murid-murid boleh terus tekan kalkulator, kita nak dengar jawapan. Okay. 180 kita tolakkan dengan hasil tambah 20 tambah 85. Kita tengok segi tiga dalam ni. Hmm. Nak cari X, mesti 180 tolak hasil tambah 2 ni. Ya, yeah, betul. So, kita dapat nilai di sini. Betul. Okay. okay. So, dapat berapa? Berapa, kawan-kawan? Nilai X-nya. Boleh ha, ah, siap tunjuk, kalkulator, kalkulator. Ha. Takut betul. Ha, ah, bukti 75. dia jawab. 75. 75. 75. Terbaik. bagus. Ha. Bagus, 75. 5. Jadi kita tengok kalau kat sini 75. So di sini juga 75. 75. maka ha -ha. dia adalah congruent. kongruen. Ha macam itulah cara nak tentukan. So dia dari segi sifat yang mana? ASA. A -S -A. Sebab apa? Dia ambil dua sudut dan sudut, satu sisi sudut, di tengah-tengah. Yes, sudut, tengah, sisi, tengah. sudut. Yeah. Yeah. sudut okay. sisi sudut. Okey, yang ni pula tadi mm. kita dah tentukan nilai x eh? Jadi soalan yang sama kita nak tentukan nilai y. Nilai y. Ini soalan sama. Hmm. Tadi kita dah buktikan dia kongruen. Yeah. So dah sahih dah dia kongruen. Ha -ha. Jadi y kat sini. So bandingkan sahaja. Boleh hmm. dapat terus siapa nak jawab? Siapa tahu? So, nilai y tu berapa? Je. Siapa? Boleh buka mikrofon. Syakir berapa Syakir? Nilai y. Ha Syakir. Saya rasa jawapan dia 9. Yeah. Dia rasalah, cikgu. Bagus. Rasa, betul rasa kan? dia tu memang betul memang sekali. Betul. Tepat sekali. Eh. Kat sini dah ada 10, kat sini 9. Yeah. Jadi sini dah ada 10. Automatik 9 lah jawapannya. Sebab kedua-duanya tadi kita dah buktikan adalah Alah, kongruan. kongruan. Ya, yeah, betul. Okey. Okey dan kita akan teruskan kepada penyelesaian masalah yang terakhir. Ah yang ni memang lebih rumit Ush. sikitlah. Yang kan? Ini saya ha. pun nampak pun dah angkat tangan minta tolong kawan-kawan. Okey, ha. tapi kita tenang-tenang je. Baik. Dia sahaja nak bagi gambar raja dengan ada corak mm -hmm. kan supaya kita rasa seronok sikit nak jawab. Okey, dia nak uh, soalan ni dia kata Siva ni nak cantumkan dua kad ini hmm. untuk membentuk satu pentagon. Okay. Uh, pentagon ni macam mana eh berapa sisi pentagon? Berapa sisi pentagon kawan-kawan? Ya, dia tunjuk dengan jari dia. Lima, lima semua. jari. <laughs> Okey, so kita letakkan gambar rajahnya seperti itu. Ha, bila kita dah cantumkan, betul. Satu, dua, tiga, empat, empat lima, lima sisi. Okey, so maklumat dah ada. Dia pindahkan saja. Kemudian kita terus kepada jawapan yang seterusnya untuk dapatkan soalannya ialah perimeter, perimeter. pentagon ialah 90 cm. Itu maklumat okay. diberi. Uh -huh. So bila maklumat diberi, kita pun tengok perimeter tu maksudnya kita nak ukur lilik lilik keseluruhan. keseluruhan sisi Okey. Yeah. Jadi kalau kita dah ada maklumat kat sini, mm. sini dah diberi 20 dengan 13. Yeah. Yang ini yang samalah sepadan. Mm. So kita isi sahaja. Jadi kita nak tahu yang mana? Yang kita tahu C sampai S, S tak tahu. Jadi perimeter dah diberi 90, mm. maka kita Tolakkan tolak tolak. Tolakkan sahaja. Berapa tolak. jawapannya? Berapa? Lah. Tunjuk kalkulator jugalah macam tadi. Tunjuk kalkulator. Ha. ha. Tunjuk masing-masing. Berapa tu? 21. 20? Ha. Yang lain macam mana? Ke dapat 22? Ke dapat 23? Cuba tunjuk. Tak nampak. Ha. Aiman, Syakir. Boleh buka mikrofon ah, juga. Yeah, ah ya 24. Ah dia dapat 24. Maaf 21 okay. satu tu saya yang salah baca. Ya yeah, <laughs> silap tengok kot eh? ya. Yeah. Okey so jawapan yang tepatnya ialah 24. 24. So bila panjang sisi dia 24, mm -hmm. okey kita nak tahu luas. luas. Ah, okey luas ni kena ingat formula luaslah. Mm -hmm. So untuk kira luas pentagon, kita kena cari luas bagi mm -hmm. dua trapezium. trapezium. So siapa ingat? ...formula untuk luas trapezium. Hmm, siapa boleh kongsikan? Ha, yang mana luas trapezium nanti kita kena lalat. darab dengan dua. Laju sikit. Uh, uh, ada tak? Okey, Nuqman. Okay, silakan, Nuqman. Okey, Haziq. Satu per dua. Hmm? Darab A tambah B. Darab tinggi. Okey, okay. very good. Satu per dua. Darab A tambah B. Darab tinggi dia. Okey, ataupun kat sini kita boleh terus tunjukkan... ...supaya hmm. awak semua boleh nampak. Kat sini adalah A... Di sini ialah B dan ini adalah H. H. Kita tambah A dan B itu sebab apa? Dia adalah dua sisi yang selari. Sel selari. Okey, so kita nak keluarkan maklumat. Mm -hmm. Tetapi, okey, B ni kita tak tahu ni panjang dia. Mm -hmm. Berapa kan? Yang kita ada adalah A sahaja sampai yeah. sini 20. Jadi kita kena mm -hmm. cari di situ. Okay. So bila kita Jadi... keluarkan dalam bentuk mm -hmm. ini, so kita cari menggunakan theorem Pythagoras. Tadi kita dah sebut dah theorem yeah. Pythagoras. Uh -huh. So kita terus saja kira punca kuasa 13 kuasa 2 tolak dengan 12 kuasa, 12 kuasa 2 2 adakah anda semua sambil mengira yeah. ha dapat berapa ha, ha. jawapannya Oh terus Adakah tunjuk kan? tu laju. Cikgu pun beri jawapan okay. cikgu kita yeah. tengok sama tak sama. Centimeter. 5 cm. Jadi kita dah jumpa. Okay. So bila dah dapat 5 kita tambahkan saja dengan 20 yeah. dapat 25. Mm -hmm. So bila kita dapat 25 masukkan nilai saja dan akhir sekali tekan-tekan kalkulator -tekan dapat 540. 540. Selesai. Selesai Itulah yeah. jawapan yang kita cari dalam yeah. soalan ini. Saya pun dah undur diri dulu kawan-kawan minta bantu ya. Iya, hmm. saya harapkan apa yang kita belajar hari ini merupakan satu proses ataupun sesi ulang kaji untuk rakan-rakan kita di tingkatan 5. Cikgu kita sebenarnya dah tiba ke penghujung rancangan. Oh cepat betul masa betul. berlalu. Betul, cikgu jadi mungkin cikgu juga boleh kongsikan rumusan tentang topik kita pada hari ini. Silakan cikgu. Ah uh, okey. So sebagai kata-kata akhir, hmm. okey, bab ini merupakan uh, bab yang uh, dah biasa sebenarnya kita betul. pelajari hmm. cuma Uh, yang bahagian subtopik yang kita belajar pada hari ini merupakan permulaan bagi bab 5 mm -hmm. yang mana selepas ini uh, kalau anda betul-betul ambil maklumat betul-betul fahamkan betul-betul apa yang telah kita ajarkan tadi insyaAllah mudahlah untuk anda Meneruskan kepada subtopik seterusnya yeah. iaitu kita teng akan tengok pembesaran hmm. dan juga gabungan transformasi. transformasi. Sangat penting ya sebenarnya Nisa sebab Betul. daripada maklumat ini kita akan mudah belajar untuk gabungan transformasi nanti. Ya, yeah. sebenarnya ini tidak susah. Kita yeah. dapat ikuti dengan baik setakat ini dan diharapkan sentiasalah buat ulang kaji supaya kita lebih memahirkan diri dan menguasai topik ini. Kalau tak faham boleh tanya cikgu. Terima kasih kepada semua yang menonton. Terima kasih cikgu yeah. Juliana dan juga rakan-rakan saya dari sekolah Menengah Kebangsaan Agama Putrajaya. Kita akan jumpa lagi di episod yang akan datang. Assalamualaikum. Bye. Lama semua. Bye. Assalamualaikum dan salam sejahtera Saya ibu kepada Aisyah Hanani dari Semaputra Putrajaya ingin mengucapkan selamat maju jaya dalam peperiksaan SPM 2021 buat anak anda yang tersayang juga kepada calon-calon SPM 2021 dari Semaputra dan dari seluruh Malaysia Semoga terus berada dalam reda dan perlindungan Allah dipermudahkan segala urusan dikundikan kerjaan cemerlang dalam SPM dan seterusnya menjadi insan yang bermanfaat kepada ummah. Jaya, bahagia di dunia wal akhirah. Good luck and all the best to all. Saya Dr. Haizal, ayah kepada masyarakat Hadis dari SMKA Putra Jaya. Ingin merakamkan selamat maju jaya kepada semua calon SPM 2021. Didoakan semua calon diberi kekuatan dan ketabahan di dalam persediaan perperiksaan SPM nanti. Akhir kata, Bintang Fikpan Najah. KPM.